Hai, saya Edika Yusof. Dulu saya seorang peragawan dan seorang pelakon. Banyak sebablah. Saya bukan menghilangkan diri. Mungkin saya dipencilkan dirilah. Dan pada masa itu saya dah berkahwin. Dan selepas 2 tahun berkahwin, jadi perkara besar berlaku terhadap diri saya. Kerana isteri saya jatuh sakit dan lumpuh 3 suku badan. Dan menghadapi strok, tidak boleh mendengar dan tidak boleh bercakap. Dan memori dia pun banyak peristiwa dia tak ingat. Dan pada masa itu, saya pun macam kira tak stable lah. Kira pemikiran saya pun keliru dan saya rasa benda ni kenapa terjadi pada saya. Dan membuat saya rasa nak berkongsi dengan saya seorang. Tapi jalan yang paling saya cari ialah untuk berkongsi dengan Tuhan sendiri. Jadi daripada situ saya dapat hidayah untuk kuatkan diri saya untuk menempuh segala apa yang berlaku. Dan pada masa itu harapan dan pemikiran saya memang putus asa. Tapi apabila saya nampak isteri saya bersungguh-sungguh apabila melakukan sesuatu dan dia tak pernah give up, daripada situ kekuatan saya datang. Dan saya pun tidak pernah anggap isteri saya seorang OKU atau seorang yang lumpuh. Saya anggap isteri saya seperti manusia biasa yang sempurna. Jadi daripada sikap macam tu yang membuat yang dia tak sedar kadang-kadang yang dia lumpuh. Sebab saya treat dia sama je. Daripada segi kasih sayang, daripada segi kita tidur, kan kita bercakap, kadang-kadang kita bergaduh semua. Jadi saya create benda ni supaya dia dapat tahu yang dia ni normal. Banyak dengar lah daripada family, daripada kawan-kawan pernah berkata supaya kenapa tak kahwin lagi satu. Saya selalu bagi tahu yang kalau kahwin lagi satu takkan settle masalah kan. Mungkin isteri kedua tu pun akan sakit, akan lumpuh. Jadi berapa wheelchair saya nak jaga. Jadi saya kata ada yang satu ni pun alhamdulillah, ini merupakan kira challenge yang Tuhan bagi kepada saya dan saya terima dengan hati terbuka. Dan isteri saya pernah berkata kepada saya kalau rasa nak kahwin lagi satu memang dipersilakan lah. Tapi saya sendiri yang tak nak, sebab saya berfikir kalau satu hari nanti walaupun dia akan mengundur diri, saya pernah berkata kepada dia, saya ambil awak, awak boleh berdiri, awak boleh berjalan. Bila saya nak hantar awak balik kepada ibu bapa awak pun, saya make sure yang anda boleh berdiri dan berjalan. Jadi daripada situ dia faham yang saya tak pernah berfikir untuk berkahwin lain atau menambah isteri. Sebab satu yang saya ada dia pun dah alhamdulillah cukup sempurna dan saya suka apa yang saya buat. Pada suami-suami di luar sana kan, saya sarankan supaya anggaplah kita ni bila dah berkahwin ni kita 50-50. Sama-sama susah, senang, kita terpaksa tanggung sama-sama kan. Janganlah bagi beban kepada isteri saja sebab kita ni ketua keluarga. Tapi anggaplah isteri bukan man, anggaplah dia seperti soulmate kita. Dan nak buat apa-apa pun buatlah bersama-sama kan. Orang kata berat sama dipikul, ringan sama dijinjing.